Ah, jadi saya nak ajar kau puan lepas ni tolong amal deh. Ah, tolong amal kau puan kalau berlaku istihadah, cari daun sirih lima lah. Kau puan kalau ada nyakit adasin ni, hok ganggu rumah tangga kita ni, hok ganggu darah kita, kau puan cari daun sirih lima lah. Kalau boleh hok temu tulang orang dia. Kita panggil daun sirih bertemu orang. Tulang dia tu cantum. Ha, lima lah. Baik, nak buat apa? Kau puan. Lima lah daun sirih ni. Baca ayat tabban yada abil habin wa tab. Ha, baca tabbat yada abil habin wa tab. Jangan baca habis. Ini antara amalan yang diturunkan oleh almarhum Profesor Datuk Dr. Harun Ding. Amalan dia ni, dah kitab ni pun ada. Ha, jadi daun sirih lima lah yang bertemu orang, baca tabbat yada abil habin wa tab. Kol-koloh tu tutup langit, lidah atas tutup mulut, jangan watak. Watak dah betul. Watab langit tutup bibir. Kalau watak tabbat yada abil habin wa tab, salah. Tabbat yada abil habin wa tab. Ha, kol-koloh. Jadi baca ayat ni satu ayat sahaja, jangan habis, jangan sambung lepas tabbat yada abil habin wa tab ma aghna anhu malhu wa ma kasab, jangan sambung. Sebab ayat ni untuk kuci darah istihadah. Baik, ayat ni baca pada daun sirih tadi. Daun sirih ni rebus dengan air, gelegok biar surut separuh. 2 liter biar tinggal 1 liter. Baik, sejuk air tu amat minum pagi, petang, malam. Setengah cawang pagi, setengah cawang petang, setengah cawang malam. InsyaAllah. Minum dalam masa 3 hari akan berhenti istihadah, darah penyakit yang menjadi punca daripada adasim, perosok rumah tangga. Ha, jadi balik pada cerita saya hok Kelantang tadi, perempuan tu setelah saya buat dia, saya suruh cari daun sirih, dia buat, alhamdulillah. Dia telefon saya, ustaz, selepas 3 hari darah tu berhenti molek. Tak ada dah. Dan dia mari berobat kali kedua, saya tak kenal dia. Berubah terus muka. Dah mari kali pertama macam mayat, pucat lesi. Mari kali kedua berseri-seri. Tak payah pakai aku putih. Comel lalu. Ah, gurau ke puang.